Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Buletin Ukas edisi malam 23 Oktober 2020 bersama saya Vidai Hanan Sahni. Tumpuan berita. Lonjakan kes positif COVID-19 di seluruh negara ketika ini telah memberi impak terhadap sektor perniagaan dan kehidupan harian rakyat termasuk di Sarawak. Ketua Menteri Sarawak Datuk Patigi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg berkata, Prihatin dengan impak tersebut, kerajaan negeri telah memutuskan untuk melanjutkan tujuh langkah tambahan di bawah bantuan khas Sarawak Kusayang BKSS 4.0. The seven measures are as follows. One, electricity bill discount. Two, water bill discount. 3 HDC rental discount of 50% for residential. 4. One of 500 ringgit assistance to e hailing driver and driver instructors. 5. 50% discount for rental of market and stalls. 6. Waiver of permits and licenses fees. And 7. Waiver for rental to SMEs in retail sector operating on premises owned by the state GLCs or statutory bodies. Beliau berkata demikian dalam sidang media bantuan khas Sarawakku Sayang BKSS 4.0 di Wisma Bapa Malaysia pagi tadi. Dalam pada itu, Ketua Menteri memberitahu langkah-langkah tersebut yang menelan kos sebanyak 104.84 juta akan memberi manfaat kepada rakyat Sarawak mulai dari Oktober hingga Disember 2020. Basicly kita apa nama memanjangkan bantuan sampai uh, Disember 2020 ini akan mengurangkan uh, beban kepada pihak-pihak yang berkenaan throughout the state uh, di mana kita memanjangkan diskaun. Sementara itu katanya tambahan bantuan dalam BKSS 4.0 iaitu bantuan secara one-off juga akan diberi kepada pemandu e-hailing dan instruktur pemandu. Malah ujar beliau pada Julai 2020, Kerajaan Sarawak telah membantu sektor pengangkutan yang terjejas teruk oleh wabak COVID-19 seperti pemandu teksi, pengendali bas sekolah dan van, pengendali van berlesen dan pengendali penambang. In July 2020, Sarawak government extended assistance to relevant players in the transportation sector that are badly affected by COVID-19 pandemic, such as taxi drivers, school bus and van operators, licensed van operators and penambang throughout in the state. now not leaving out the e-hailing drivers the cabinet has decided to extend similar assistance to 2,396 e-hailing drivers and 791 driving instructors in the state the 500 ringgit one-off assistance will cost sarawak government 1. 5.9 million ringgit. Dalam pada itu, Ketua Menteri turut memberitahu Kerajaan Sarawak iaitu Kerajaan Gabungan Parti Sarawak (GPS) masih lagi mempertimbangkan mengenai pilihan raya negeri PRN Sarawak. Jelas beliau kesihatan rakyat Sarawak menjadi keutamaan pada masa yang sama. Sarawak tidak dapat mengelak daripada mengadakan pilihan raya disebabkan penggal yang akan tamat tidak lama lagi. So, for us, we have to look both sides. Because we cannot predict if our COVID-19 is single digit and we are subject to advice by Kementerian Kesihatan lah, whether we should go or not. Because I am also concerned on the health of the people. On the other hand, you cannot govern and take measures COVID if you don't have the mandate. You see? This one, I, I still got the mandate. I can decide. If I don't have the mandate, I can't. You see. So this is a very uh, sort of difficult situation, complex, but we have to consider every factors. Then we decide. Beralih ke perkembangan harian COVID-19, dua kes positif COVID-19 dikesan di daerah Kuching menjadikan jumlah keseluruhan meningkat sebanyak 772 kes. Melalui kenyataan media jawatan kuasa, pengurusan bencana negeri Sarawak memaklumkan dua kes jangkitan tempatan yang melibatkan seorang lelaki warga negara tempatan yang bekerja sebagai penjual kuih di Kuching dan menjalani saringan COVID-19 kendiri di sebuah hospital swasta pada 22 Oktober 2020 kerana mengalami kesukaran untuk tidur. Sementara itu, kes kedua merupakan seorang wanita warga negara China yang menjalani saringan COVID-19 di sebuah hospital swasta di Kuching kerana ingin pulang ke negara asal. Turut dimaklumkan lubuk antu bertukar status daripada kuning kepada hijau manakala kucing dan bintulu kekal berstatus kuning. Berita seterusnya, integriti dalam kalangan penjawat awam penting memandangkan setiap penjawat awam diperlukan untuk bertindak secara beramanah dan telus. Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Sarawak, Dato Abdul Karim Rahman Hamzah, menegaskan sikap integriti serta accountability antara prinsip yang perlu dan patut ada dalam setiap penjawat awam dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab mereka. It is very very important that each and every one of us, from the lowest level right up to the highest level, to have this kind of attitude, to have this kind of sikap. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis pelancaran Minggu Integriti di bangunan Baitul Makmur 2, Petrajaya pagi tadi. Dalam pada itu, Datuk Karim turut saran semua warga kementerian dan agensi di bawah kementeriannya agar membudayakan integriti dalam menjalankan amanah dan tanggungjawab harian mereka. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak, Datuk Seri Prof. Dr. Sim Kui Hian hari ini menyerahkan kontrak naik taraf simpang lampu isyarat di Jalan Batu Kawa dan Desa Wira. Projek berkenaan merupakan salah satu usaha dalam mempertingkatkan sistem keselamatan jalan raya di laluan tersebut. Dr. Sim yang juga adun batu kawa turut menerangkan projek tersebut digunakan melalui dana kerajaan negeri walaupun jalan raya berkenaan adalah di bawah jalan persekutuan dengan peruntukan sebanyak 1.24 juta. After I brought uh, to CN Abanjo's attention and we use a state funding uh, of 1.24 million to uh, to upgrade this part of federal road junction because uh, it's the benefit of the people must come first. Beliau berkata demikian ketika ditemu bual pada majlis penyerahan kontrak projek rakyat tersebut di Batu Kawah. Sementara itu, projek yang akan bermula pada 26 Oktober depan dijangka siap menjelang Julai tahun 2021. Sekian edisi malam bersama saya Fidai Hanan Sahni dan kru penerbitan. Dapatkan pelbagai berita terkini Sarawak di Facebook, Instagram, Twitter, aplikasi Telegram UKAS serta UKAS Channel di YouTube. Salam UKAS!